Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua kalian sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy. Kita start video dengan pening kepala. Owner pening kepala. Saya tumpang pening. Kita kata dah nak buat tayar besar, nak main GTB. Ada satu brand ni. Apakah Rapido? PNP. Plug and play. You know, plug and play. Dia nak bawa juga Superbike. Semalam kita pergi tengok. Hari ni dia call, bang, sakit pala. Teman saya jom. Tengok belakang tu. Nampak? Rim. Tapi ni nak jual lah. This is for sale. Dan ni kami menuju ke BM. Tadi saya ada call Ali. Okay, Ali speed motor. Okay, yang pernah bawa motor laju-laju, paru-paru, pergi kat Ali. Okay, nanti saya nak pergi shoot motor drag. Katanya dah siap. Itu cerita lain lah. Okay, saya call Ali. Ali beritahu suruh pergi kedai foundry dekat BM. Okay, dan ni sekarang ni masalah dia batang sub. Alright, batang sub tayar belakang tu dia pendek sebab dia gagah. Ni orang kata orang gagah kan. Perangai kan. Ni orang kata salah pilih kawan kan. Elok kawan dengan saya yang ride. Dia gagah nak kawan dengan orang yang buat tayar besar. Tak maaf baru di. So dia gagah kan. Dan ni batang sub kena panjang sikit dia. Sub arm. Dekat body ke kat tayar? Dekat body. Dekat body, kat rim? Rim okey. Okey, rim okey, saya silap. Kat body. Kat body ni kena panjang sikit. Tu belum lagi dah esok dia dah masuk tayar. Sprocket depan kena cari yang offset. Offset tu kenapa? Nanti ya, dia dah siap semua, saya tunjuklah offset tu. Okey, and then lepas tu apa lagi ya? Exhaust nak kena congek keluar. Saya duk, saya punya bacaan mungkin exhaust dia nanti kita kena custom. Pening pala. Terus sekarang kita nak pergi ke foundry tengok macam mana boleh tak boleh dia buat. Sebab kat foundry ni selalu foundry ni pelayan lah gini kan. Dia pembuat macam-macam lah kan. So nak tengok berapa dan juga harga. Okay, yang ni Kimin dia tak main engine tau. Dia main custom-custom yang yang sangat gila lah. So kena layan lah. Dah elok dah pakai bang Rapido, dia tak mau. Dia nak nafsu besar kan. Dia kata nak pakai tayar size Superbike. So kita kena layan benda tu. Macam mana Amy? Diam main tadi. Tapi dia ni lagi gila tau geng. Dia lagi gila. Dia kata siap motor dia je. Bang, siap motor ride on. Standby New Year ride. Ke mana saya dah ada plan, tapi nanti kita bagi tahu Lin. Pusing Malaysia lagi eh. Pusing Malaysia. Ni ya. Sabar-sabar. Nampak gila tak gila? Motor nak buat tu siap-siap elok setting suspension, tayar, semua okey. Dia nak terus nak buat ride. Engine tak mau buat lagi dia kata. Tadi tak faham lah engine tak mau buat. Engine lah kali dia kata. Tapi lah motor dia laju dah geng. Masa dia buat setup GTB dia tu 1.5 dapat dah. Sekarang ni kita pening kepala. Sekarang ni kita menuju ke Bukit Mertajam, kedai foundry. Okay, saya pun tak biasa pergi kedai tu. Okay, selalu kedai tu yang nak pergi pemen-pemen yang nak pergi, dia pernah macam-macam lah nak buat kan. Nak itu, nak ini kan. So kita tengok lagi macam mana kat kedai tu. Alright. Dan ni telayan. Ini kita layan dia pening kepala. Kita layan dia pening kepala tu. Saya nak cari ni je. Screw caliper. Nampak? Nak gagah kot. Slit kot screw caliper. Yalah. Jomlah. Kita layan corner. Ni dulu port saya corner tu. Dulu lah. Pantang dapat corner. Corner macam ni pun aku layan. Corner tu paling baik depan tu. Paling baik. Tapi silap. Silap mah terbabah dengan provider. Oh ni. Oh, sini dapat siku ni. Tapi kita dapat siku jatuh lah. Okay lah, jom kita sampai sana kita tengok apa yang kita boleh buat. Let's go. Okay, kita berhenti belakang ni apa ni. Nak turun dulu apa. Boleh. Tu Chan Leong. Chan Leong Tai Kop Koya Pao. Koya Pao. Mau pau berapa kilo? Bagus lah sub. Batas sub ni lah nak buat. Nak pergi panjang sikit kan? Ya. Jom kita tanya Chan Leong dulu. Okay? Kita tanya Chan Leong dulu, tengok boleh tak boleh buat. Kalau boleh ngam. Tak boleh naya.
Chan Leong. Okay, kita try tanya tengok. Ini boleh kasi button sub dia? Saya ni cuma nak tambah panjang 10cm, ini 10cm. Tak apa, tak boleh. Tak boleh. Dah, macam yang batang baru lah. Oh, tak boleh. Dia nak buat satu batang baru. Haa, batang baru. Sorry lah, sini tak boleh buat. Sini mana lagi boleh buat? Ada berlapik tau, berlapik. Berlapik? Berlapik tau. Aha. Berlapik. Berlapik, ada satu titik. Nak titik lah orang ni. Nama kedai apa? Dia kerabisi. Kerabisi, kerabisi. Kedai Wondri? Haa, sebelum naik titik, sebelah kanan. Ada kedai tayar, kedai motor. Mahala ke kanan dia? Okay, you sini summit P. Haa. Sini P. Haa, straight ni. Dia macam tu, orang jalan kecil je. Haa. Kepik layan. Haa. Masuk kanan. Tapi dah masuk kanan, habis you straight jalan, sebelum naik TV, you tengok ada satu TV. Perahu. Ah. Sebelum naik apa? Sebelah kanan. Sana ada kerai tayar, kerai motor, sana you tengok. Sana ada. Ya, kerai lama sikit, kerai lama sikit. Tapi dia alam family, orang yang dia boleh buat. Ah, dia boleh buat trik, semua boleh buat. Boleh, trik. Boleh buat. Ah. Okay, ya. Okay, alright. Hello. Ada panggilan. Hello. Okey, so sini tak boleh buat, kita kena ke area berapit. Katanya area berapit boleh buat. Okey, di kedai besi kat, kedai besi lama kat. Area berapit. Okey, so jom. MBSP Mai, ngam-ngam, ngam-ngam kita sampai. Right, let's go. Let's go to Bera. Ai, tak boleh sebut macam tu. Berapit. Okey, ya? At least dia bantu kita juga. Kan? At least dia membantu. Okey. Pau. Ah, tu tu nak nampak nampak. Dia show dulu show. Oh. Kau yang pau, mau pau berapa kilo? Ah, saman. Saman, sama sama cik, sama cik. Cik sama je cik. Kami jangan cik. Okey, kita kena, kita kena. Tak kena. Tak kena. Mana dia buat? Dah banyak ni upang ke? Cun-cun. Tiga kupang. Cun-cun sampai. Dia sampai, kami sampai. Sini senjang dia upang. Haa, okey. Tapi tanpa nak percaya barang boleh lah ni. Chan Leong ni. Haa, Ali dia buat barang kat sini. Tapi yang pasal kek dia ni tak boleh buat. Kek dia ni. Pau lah, boleh ada kek lah. Haa, kuih yang pau. Ini semua kuih yang pau. Jomlah, jomlah pergi berapit lho. Pau berapa kilo? Ini habis mana sih? Iya. Ini bawa turun. Silap, woi. Woi! Eh. Mana tuan girl? Right, kita dah sampai. Dah U-turn. Katanya kedai ada kedai tayar. Kan? Kedai tayar, kedai motor. Haa, ni kot ni. Ni lah. Haa. Mungkin ada ni. Hul motor ni. Betul tak? Kedai besi tu. Tu hul motor tu. Macam nampak besi. Kedai tu buat wheel kat kedai besi. Ni hardware, Mat. Ni kedai motor. Tu tu belakang tu hul motor tu. Dia kata kedai lama kan? Betul tak? Dia boleh buat tayar. Eh, yang kereta kedai besi. Kedai besi yang dekat kedai motor. Ha, tu belakang tu. Ni tak ada apa dah ni. Rovelo dah ni. Falcon dah ni. Lepas, lepas, lepas. Sudah, aku rasa hul motor tu. Haa, hul motor tu. Saya yakin dah pasti. Tengok macam banyak besi ni tu. Cuba kita bertanya tengok. Adakah betul? No. Banyak AFI yang di custom batang sub kan. AFI custom batang sub. Okey, tanya-tanya. Harapnya bolehlah.
Oh, tak boleh kita tanya dia. Jangan risau lah. Dia kita kena tanya. Tak boleh. Kimi, tanya pula lagi. Tak apa cakap aku. Wajak. Cakap sorang-sorang. Okay, kita berada Hun Moto. Kau Hun? Hun. Hun Moto. Kita tanya tengok boleh tak boleh. Boleh ya? Ah, orang tak sak. Oh, Chan Leong. Dia Chan Leong, ada Pinarara. Cari yang ini. Sebab kami nak ni batasan ni nak bagi apa panjang sikit lepas tu buat trip. So saya nak buat barulah. Baru kau atau you boleh bagi panjangkan yang pendek tu. Honda bulat. Honda bulat geng. Arah tu saya ada sebiji. Ni si 100 ni. Kau kasi 100. Retro. Macam boleh ya? Tanya dulu ah. Saya maksat. Hampa relax sat. Aku nak cari skru caliper. Tak kira tanya ada skru caliper ke? Okay lah, kita relax sat, kita sambung ah. Mana? Kira mana? Daerah ini ya. Tepi tadi. Tepi. Tanya kedai motor ya. Ni hardware. Macam ni lah dia. Kan cakap payoh. Tak mau dengar. Tapi kalau siap ni memang idola amat. Memang motor idola. Idola gila. Chin Sun motor. Chin Sun ni bukan Espada punya ni lah. Tak apa kita tanya dulu. Tu tayar tu kita tayar weh. Ni kena motor kan. Ni kena motor. Tayar mana jual batasap. Tanya dulu. Saya kita tanya dulu. Kita sambung video lah.